Hello semua, hari ni saya nak share satu case ITX iaitu Feiyoupu T80. Video kali ini saya akan sharekan tentang spesifikasi case Feiyoupu T80 dan juga cara pemasangan case ITX. Jom guys. Sebelum itu bantu saya klik butang subscribe dan klik butang loceng. Seperti yang anda lihat, case ini datang dengan warna putih dan juga warna hitam. Manakala ukuran untuk case T80 ini adalah 125 lebar kali 200 mm panjang dan kali 250 tinggi. Jom kita tengok ruang dalaman case T80. Untuk info anda, case ini hanya support flash ATX PSU. Untuk GPU, case ini hanya support 192 mm panjang. Untuk motherboard pula, case ini hanya support motherboard ITX iaitu 17mm x 17mm. Tinggi CPU cooler hanya support 51mm. Untuk ruang atas pula, case ini boleh support 2 biji kipas bersaiz 90 x 15mm.
Okey, seperti biasa, jangan lupa like, komen, share, subscribe dan tekan butang loceng. Terima kasih.